Jendela 2013 kami teruskan dengan sorotan peristiwa yang berlaku di luar negara. Jendela luar negara ini menyingkap kembali peristiwa-peristiwa penting di seluruh dunia yang telah mengubah landscape politik, ekonomi maupun sosial. Bersama wartawan kami Siti Nurdiati Zaidi untuk Jendela Luar Negara 2013. Jendela luar negara 2013 saya mulakan dengan penutupan operasi kerajaan Amerika Syarikat. Tanggal 1 Oktober lalu, buat kali pertama dalam masa 17 tahun, pejabat bajet rumah putih mengeluarkan arahan kepada kebanyakan jabatan kerajaan supaya mula berhenti tugas. Ini berikutan Kongres yang gagal menyelesaikan masalah bajet walaupun telah berunding selama beberapa jam. Obama berkata krisis bajet ini perlu diselesaikan dalam tempoh dua minggu atau Washington tidak akan dapat membayar hutang kerajaan sekaligus boleh menjejaskan kadar hutangnya. Penutupan operasi ini berakhir apabila Kongres meluluskan undang-undang menaikkan had siling hutang negara itu. Selepas diperdebatkan berminggu-minggu, langkah menangani krisis hutang akhirnya diluluskan. Sebelum 17 Oktober iaitu tarikh terakhir, Perbendaharaan Amerika tidak dapat membayar hutang negara. Senat mengundi 81-18 untuk Republikan menguasai Dewan Perwakilan dan meluluskan undang-undang berkenaan. Sementara itu, akibat penutupan operasi pentadbiran tersebut, Obama membatalkan lawatannya ke Asia bagi menangani krisis dalaman di Washington. Obama tidak ke Indonesia untuk sidang puncak kerjasama ekonomi Asia Pasifik APEC di Bali dan kemudian ke sidang puncak Asia Timur di Brunei. Obama juga turut menghubungi Sultan Hassanal Bolkiah mengenai pembatalan lawatannya ke sidang puncak Asia Timur. Rundingan damai Asia Barat yang disambung di Washington selepas tiga tahun terhenti akan menemui kegagalan kata penganalisis Palestin, selepas perundingan mensasarkan sembilan bulan untuk satu perjanjian. Walaupun Israel membebaskan 104 tahanan mengikut perjanjian Oslo 1993 dipersetujui oleh kerajaan akan gagal untuk memuaskan hati penduduk Palestin atau meyakinkan mereka bahawa rundingan kali ini adalah serius. Penganalisis berkata bahawa Palestin biasanya kurang berminat terhadap rundingan itu yang disifatkan mereka sebagai satu kompromi dengan Washington. Perundingan kedua-dua belah pihak menggantikan perbincangan pertama dalam tempoh tiga tahun di Washington, langkah yang dilihat sebagai kemenangan politik bagi setiausaha negara John Kerry. Forum Sidang Kerjasama Ekonomi Asia Pasifik APEC telah berlangsung pada 5 hingga 7 Oktober yang lalu di Bali, Indonesia. Antara topik yang dibincangkan adalah negara anggota APEC digesa memperkenal dasar-dasar yang sesuai bagi menstabilkan pertumbuhan perdagangan di rantau ini, terutama melonggarkan dasar keuangan sebagai sebahagian daripada usaha untuk menjana aktiviti perniagaan serta pemulihan ekonomi. Wujud kebimbangan bahawa negara maju akan mengetatkan syarat pinjaman yang menyuarakan pemulihan ekonomi yang kini tidak stabil di rantau ini yang terjejas teruk akibat pelonggaran kuantitatif yang dilaksanakan oleh Amerika Syarikat. Pemimpin-pemimpin ekonomi yang terlibat dalam kerjasama ekonomi Asia Pasifik APEC ke-21 di Indonesia bersepakat untuk menangani iklim ekonomi yang tidak stabil dengan menggerakkan rundingan pusingan Doha yang menemui jalan buntu sebelum ini. Mesyuarat Ketua-Ketua Kerajaan Commonwealth Chogam 2013 diadakan pada 15 November lalu dengan penuh gemilang dalam upacara perasmian yang berlangsung di Teater Nelung Pokuna Mahindra Rajapaksa dengan dihadiri pemimpin negara Commonwealth. Putra Charles dari Britain merasmikan sidang kemuncak itu termasuk Perdana Menteri Malaysia Datuk Seri Najib Tun Razak, Perdana Menteri Britain David Cameron dan Perdana Menteri Australia Tony Abbott. Chokum 2015 akan berlangsung di Malta selepas Mauritius menarik diri, 2017 di Vanuatu dan 2019 di Malaysia. Malaysia juga akan menjadi tuan rumah kepada dua lagi persidangan besar iaitu Sidang Kemuncak ASEAN ASEAN Summit pada 2015 dan Sidang Kemuncak Kerjasama Ekonomi Asia Pasifik APEC pada 2020. 11 November lalu, Mahkamah Keadilan Antarabangsa ICJ memutuskan kawasan sempadan melibatkan sebuah kuil puba pria Vihar antara Kemboja dan Thailand berada di bawah kedaulatan Phnom Penh. Hakim Peter Tomka berkata ICJ mengekalkan keputusan mahkamah pada 1962 bahawa kawasan Tanjung Pier Viher berada di bawah kedaulatan Kemboja. Rentetan peristiwa yang dialami seorang pelajar perempuan dari Pakistan, Malala Yousafzai, 16 tahun, yang ditembak ahli pergerakan Taliban pada 9 Oktober tahun lalu kerana memperjuangkan pendidikan untuk wanita. Malala ditembak di kepala dan lehernya sehingga beliau tidak sedarkan diri, kemudiannya semakin dikenali. Pada April lalu, beliau dipaparkan di muka hadapan majalah Times sebagai salah seorang daripada 100 orang paling berpengaruh di dunia dan pada 12 Julai pula dijemput untuk berucap di Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu PBB. Siti Usagong PBB Ban Kimon juga mengistiharkan 12 Julai sebagai hari malala dan kebetulan juga hari berkenaan adalah hari jadinya yang ke-16. Malah lelaki ini menjadi ikon dan sumber inspirasi kepada jutaan orang di seluruh dunia dan membaca kisahnya mengenai keberanian dan survival pastinya akan membuka hati dan fikiran banyak pihak. Taufan Hayan yang turut membawa puting beliung terkuat di dunia tahun ini mula membadai Filipina dengan kelajuan angin sehingga 275 km sejam. Hayan yang bermula di Pulau Samar kira-kira 600 km di barat daya Manila membadai di pesisir pantai Kuian. Lebih 125,000 penduduk di kawasan berisiko dipindahkan sekolah di kawasan yang bakal dilanda taufan sudah diarah tutup. Manakala perkhidmatan feri dan nelayan diarah menyelamatkan bot mereka atau balik ke pantai. Syarikat penerbangan seperti Philippine Airlines, Cebu Pacific dan beberapa syarikat penerbangan lain mengumumkan penggantungan ratusan penerbangan yang kebanyakannya domestik dan beberapa penerbangan antarabangsa. Perginya seorang pejuang anti apartheid bekas Presiden Afrika Selatan Nelson Mandela menghembuskan nafasnya yang terakhir pada 6 Disember lalu akibat jangkitan paru-paru. Tanggal 7 Disember lalu, dunia digemparkan dengan kematian pejuang anti apartheid Nelson Mandela selepas bertarung dengan penyakit kompilasi paru-paru sejak sekian lama. Kematian bekas presiden itu bukan sahaja satu kehilangan besar bagi Afrika Selatan dan benua Afrika tetapi juga dunia. Bekas Perdana Menteri Malaysia Tun Dr. Mahathir Mohamad berkata Nelson Mandela adalah seorang pemimpin yang cukup hebat serta memiliki ketabahan luar biasa dan komitmennya tidak pernah luntur dalam memperjuangkan keadilan sosial. Manakala Presiden Rusia Vladimir Putin menyifatkan Nelson Mandela sebagai seorang tokoh politik paling hebat dalam era moden. Presiden Rusia Vladimir Putin dinamakan sebagai pemimpin paling berpengaruh di dunia oleh majalah Forbes. Putin yang terus meningkatkan pengaruhnya di Rusia dan di peringkat antarabangsa menewaskan Presiden Amerika Syarikat Barack Obama yang berada di kedudukan kedua. Putin berjaya mengekalkan kuasanya di Rusia manakala pengaruh Obama terjejas akibat penutupan operasi kerajaan Amerika selama 16 hari. Selepas 150 tahun berlalu, Perdana Menteri Turki Recep Tayyip Erdogan merasmikan projek terowong kereta api bawah laut pertama di dunia yang menghubungkan Asia dan Eropah. Dikenali sebagai terowong Marmeri sekaligus menyaksikan impian Sultan Abdul Hamid II menjadi kenyataan. Terowong Marmeri dianggarkan menelan kos 12.8 bilion ringgit dengan jarak sepanjang 13.6 km merentasi selat Bosporus dan dibina 60 m di bawah paras laut. Projek itu menyediakan perkhidmatan kereta api yang mampu menampung kira-kira 1.5 juta penumpang setiap hari dengan purata 75,000 penumpang setiap jam dari kedua-dua arah. Baiklah saudara, jendela luar negara 2013 saya akhiri dengan krisis politik yang melanda negara jiran Thailand. 20 November lalu, Mahkamah Perlembagaan Thailand mengumumkan keputusan mengenai pindaan draf piagam berhubung jumlah keanggotaan Senat. Parti Pemerintah Thailand pemimpin Perdana Menteri Ying Lak Sinawat terlepas daripada ancaman dibubarkan dalam keputusan penting mahkamah yang membidas satu rang undang-undang didakwa tidak mengikut perlembagaan. Berpuluh ribu penunjuk perasaan anti-kerajaan berkumpul di ibu kota Thai dan menyebu kementerian luar di Bangkok dan menduduki bangunan kerajaan kedua paling penting. Operasi beberapa kementerian lumpuh apabila penunjuk perasaan menawan lebih banyak bangunan kerajaan dalam usaha untuk menumbangkan Yingluck. Akhirnya Yingluck mengumumkan pembubaran parlimen bagi memberi laluan kepada pilihan raya dalam usaha menamatkan krisis politik negara itu yang semakin runcing. Pilihan raya tersebut dijangka berlangsung pada 2 Februari tahun depan mengikut sistem demokrasi